Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tuan-tuan puan-puan yang saya kasih sekalian, di sinilah nantinya akan terbinanya sebuah makhad yang berasaskan sain, tahfiz dan juga turas di tanah seluas 2 ekar di Beserah, Kuantan. Tanah yang hanya kira-kira 200 meter sahaja daripada Musalla ar raubah Jom sama-sama kita menyumbang untuk pembinaan Ma'ahat Ar-Rawdah yang mana pelajar seramai 300 orang akan dimuatkan di sini yang mana mereka bukan sekadar mendapat pendidikan akademik melalui pendidikan arus perdana tapi mereka juga akan mendapat pendidikan hafazan Al-Quran dan juga turas di Ma'ahat Ar-Rawdah Pelindung Perdana. Jom bersama dengan kami. Satu sedekah selangkah ke jannah. itu dia ustaz Muhammad Azli Abdullah yang saya sangat-sangat rindui, saya sangat-sangat kagumi Ustaz Azli Musalla Roda. Musalla Roda Ustaz Azli kan. Okey, kita nak berbicara tentang topik kita hari ini ialah sirah dalam surah kuda berlari. Ha kuda berlari. Apa tu? Saya terus bersama dengan Ustaz Muhammad Azli di talian Google Meet langsung dari tanah suci Mekah sekali lagi. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar oh, Alhamdulillah. Ustaz apa khabar? Sihat di sana? Sihat, Alhamdulillah. Sihat seadanya. Alhamdulillah. Suara serak sikit. Serak sikit? Okey. Itu lumrah ya. kan? Batuk kering sikit sebagainya kan? Ustaz, uh, ialah topik kita hari ini ialah uh, sirah dalam surah Kuda Berlari. Yang mana surah ni yang disebut ni adalah surah Al-Adiyat. Yang bercerita tentang so. um, kuda perang tapi kuda perang ni diceritakan pada zaman sebelum diizinkan perang. Apa yang Ustaz nak mula Sebab saya tak sempat nak research sikit pasal surah Al-Adiyat ni. Okay, Silakan Ustaz. Baik, terima kasih Adi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi wa wa nasarahu wa man wala. Alhamdulillah syukur pada pagi ini daripada Tanah Suci Makkah. Dapat bersiaran. Mudah-mudahan saya doakan tuan-tuan semua. Ardi dan semuanya dalam sihat dan afiat dan di, di, di dikabulkan semua hajat insya-Allah. Amin, amin Baik. Kata Abdi jadi kenapa surah Al-Adiyat surah yang ke-8 turun ikut urutannya surah yang ke-8 turun? Kenapa surah yang bercerita tentang Al-Adiyat kuda perang itu diceritakan sedangkan pada zaman yang belum diizinkan untuk umat Islam berperang? Satu perkara yang kita kena tahu peperangan dalam budaya orang Arab bukan sahaja berlaku selepas Islam mengizinkan perang. Sebenarnya apa orang Arab tu dah terbiasa dengan peperangan. Kita mm -hmm. pun tahu biasa di dalam disebut orang Arab suka bergaduh dulu, berbalas sama puak, berkabilah dan sebagainya. Bahkan dalam sejarah orang Arab jahiliah, mereka pernah berperang sampai 40 tahun non-stop. Dia yang disebut ayyamul Arab. Hari-hari Arab ni 40 tahun mereka berperang. Jadi bila cerita tentang uh, suasana kuda pegang sebagaimana disebut dalam al-Quran bismillahirrahmanirrahim wal adiyati dhabha demi kuda pegang yang mana kuda pegang itu bermengah-mengah Contoh uh, tu. Ah ada ulama menyebut ulama tafsir menyebut contohnya Imam Ibn Katsir menyebut dhabha dua jenis binatang yang mengeluarkan bunyi mengah tu satunya ialah kuda yang keduanya anjing. Ah ha, cuma anjing ni dia macam itulah, macam anjing nak pula. Kan? Yeah. Jadi, <laughs> dua jenis binatang ini adalah jenis yang berlari laju dan mengah. Lalu, uh, wal-adiyati dhabha fal qadha dengan sebab dia berlari itu menyebabkan menghasilkan percikan api daripada hentakan tapak kaki kuda itu. Baik. Satunya, uh, al-adiyat yang dhabha tadi biasa dilihat oleh masyarakat Arab. Yang keduanya, ada dua ihtimal atau penilaian di kalangan ulama tafsir. Dia bukan sekadar bermaksud kuda perang tetapi al-adiyat juga memberi maksud unta. Hmm. Bahkan ada, ada satu sirah yang saya nak cerita berlaku ketika uh, Ibnu Abbas menceritakan satu kisah yang mana satu ketika ketika beliau duduk di Hijir Ismail dekat Kaabah, hmm. tiba-tiba ada datang seorang lelaki yang ini cerita di sebalik kisah ni. Ada di sebalik surah ini. Ada seorang lelaki datang jumpa Ibnu Abbas dia tanya, wahai Ibn Abbas, apa maksud? Wal'adiyati dabha, wal'muriyati qadha, wal'mughirati subha, fa'asar nabihi naq'a. Maka kata Ibn Abbas, itu adalah kuda perang. Kuda perang yang mana dia perang sampai letih kuda tu Waktu malamnya dia rehat, kemudian tuan dia membakar unggun api, dia pergi makan kepada kuda ini. Lalu lelaki itu tadi lepas tanya Ibn Abbas, dia pun pergi kepada Sayyidina Ali. Sayyidina Ali pada ketika itu duduk di tempat ada uh, telaga zamzam -zam sebelah dengan uh, rukun hajar Aswad tu. Tadi tanya Wazir Ali, apakah maksud al adiyah tadbah? Tadi ya. dah tanya Ibnu Abbas dah. Sina Ali pun tanya, kamu dah pernah tanya siapa-siapa sebelum saya? Kata lelaki itu dah ada tanya Ibnu Abbas. Ibn Abbas kata apa? Ibn Abbas kata itu kuda dah Kata pergi kata Sina Ali, kamu pergi panggil Ibnu Abbas, aku nak jumpa dia. Tiba datanglah Ibnu Abbas jumpa Sina Ali. Sina Ali kata, kenapa kamu patuh ke sesuatu yang yang tidak betul sebenarnya maksud al-adiatu gabahatu ialah uh, kuda ataupun unta uh, kuda ataupun unta yang bergerak daripada Arafah pergi ke Muzdalifah sebab perang belum lagi diizinkan perang itu berlaku kali pertama dalam sejarah Islam ialah pada zaman perang Badar pada ketika itu kan Islam hanya ada dua ekor kuda saja kuda pertama dinaiki oleh Zubair bin Awam. kuda kuda yang kedua dinaiki ah dua kuda yang kedua dinaiki oleh Miqdad. Jadi sebenarnya yang dimaksudkan ialah kuda yang bergerak daripada Arafah ke Muzdalifah dalam suasana haji. Lalu kata Ibnu Abbas, aku pun ikut pendapat Sayyidina Ali. Maknanya ada dua ihtimal, ada dua kemungkinan, ada dua tafsiran pada maksud Al-Adiyat Dhabha cuma yang masuknya ialah Al-Adiyat Dhabha tu ialah kuda perang. Dua-duanya adalah betul kerana ulama tafsir ini menafsirkan bukan dengan hawa nafsu mereka tapi berdasarkan pertimbangan ilmu dan juga apa yang mereka dengar daripada Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dan sahabat-sahabat yang lain. Ah itu sedikit cerita di sebalik surah Al-Adiyat. Dan surah Al-Adiyat ni adalah surah ke-100 ya Ustaz. Surah ke-100 dalam betul. kitab suci Al-Quran ada 11 ayat. Betul. dan juga betul. berada pada juzuk ke-30 betul? Betul. So, alhamdulillah. tepat tepat sekali alhamdulillah selamat markah alhamdulillah uh, ustaz uh, yelah bila bercakap tentang yelah apa yang biasa kita lazimi ustaz uh, kita nak pergi ke buku tua di Quran ni yang yang selama ni saya dengar pun dah ber, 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 berulang-ulang kali di di publish diterbitkan kan ya. apa yang ustaz boleh kongsikan sebab ramai saya tanya saya percaya ramai penonton juga uh, tertanya-tanya macam nak dapatkan buku ni dan mungkin ada versi-versi media sosial dan sebagainya silakan terima kasih adi betul sebagaimana poin-poin yang disebut oleh Adi tadi adalah apa yang saya telah nukilkan dalam buku Tua ada Quran. Nampaknya Adi baca buku saya alhamdulillah. Dalam buku ada Quran ni kita dah bincang lebih kurang dekat 3 tahun buku itu wow. tu dan telah pun alhamdulillah maka kita masuk episod baru sirah dalam surah pula saya cuba apa bahaskan sudut yang berbeza sudut sirah pula cerita di sebalik surah itu. Jadi buku Tua ada Quran tu kita dah cetak, tujuh kali ini cetak dah pun kita jual tiga puluh 30,000 naskah dan buku ini sebenarnya kalau tuan-tuan rasa nak jadikan sebagai hadiah kepada kawan-kawan kepada anak-anak ada -anak, ya. hajati ke ada kecemerlangan akademik ke atau nak bagi uh, satu kita kata input yang berguna untuk anak-anak atau kawan-kawan kita tentang apakah yang dikisahkan apakah yang diceritakan dalam al-Quran mengikut konteks ayat ayat berapa ayat berapa apa cerita dia ayat berapa, ayat berapa, ayat berapa apa cerita dia dasarkan konteks ayat tu Uh, buku ini diceritakan dengan dengan bahasa yang santai insya-Allah kita akan dapat tahu sikit sebanyak tentang apakah perbincangan yang ada dalam Al-Quran. Kadang-kadang kita baca terjemahan contoh saya bawa terjemahan ni. Kita baca terjemahan tanpa kita tahu konteks ayat nyebabkan kita kata kita kita feel feel maksudnya apa? Alamak tak fahamlah. Kenapa tak ada uh, cerita tadi lain ni lain rupanya kita tak faham konteks ayat. Kita baca terjemahan yang mana-mana yang ada tapi kita letakkan buku tua dan Quran sebagai panduan supaya kita dapat apa, menelusuri perjalanan dalam al-Quran itu dengan lebih mudah. Uh, letak buku tua dan Quran sebelah. Kita tengok, oh ayat satu hingga 10, bukunya bincang gitu kita baca yeah. uh, terjemahan, baca al-Quran dengan terjemahan. Insya Allah kefahaman itu lebih mudahlah. Nah, itu itu mm -hmm. dia. Jadi kalau rasa nak dapat buku tua al-Quran, di boleh dia call talian online kami ataupun order di apa kita punya website www.musolaarrawdha.com Di situ ada Toyib ada On boleh klik di situ nak beli apa, nak dapatkan apa, nak sumbang apa tu pula Mm -hmm walaupun nama dia tu di Quran dia bukan pengisian dia bahasa Perancis ya, <laughs> Ustaz. Bukan Perancis bukan bahasa Melayu. Ah, bahasa Melayu. Ya, yang je untuk cerakan baru RD kita letakkan di cover dia tiga tiga bahasa lah. Satunya ya, bahasa Perancis tak Perancis, Inggeris tak Inggeris tu di Quran. Yang keduanya hmm. bahasa Arab jauh lebih Quran dan yang ketiganya bahasa Melayu masuk dia kembar Al Quran. Subhanallah mantap sekali mudah-mudahan. Dengan-dengan sambutan pun makin banyak yang yang tempah, order dan sebagainya. Harap-harap uh, datangkan ke manfaat kepada para pembeli dan penonton juga. Uh, Ustaz, dah halang, halang Ustaz di sini. Uh, kita pun nak tanya juga perkembangan Musalla Ar-Rawdah yang saya pernah kunjungi sekali. Rasa nak datang lagi, nak tengok apalah uh, penambahbaikan yang telah dilakukan. Silakan. Ya, Ardi wajib datang sekali lagi. <laughs> Sebab kita baru saja selesai memasang interlocking. Hmm. Dan kini dah buka dah ke, bubble shop satu. Kemudian dalam proses bikin, bikin kedai kopi di hujung sebelah kiri. Oh. Kemudian ada satu apa kita punya buat travel agency yang kita JV dan insya Allah ada dalam usaha juga untuk satu kedai kedai Shawarma. Mm. Wow. Jadi apa interlocking ni memang cantik sangat. Uh, kalau dapat share, kalau ada lah apa kita punya team share, apa dia kita punya interlocking yang dipasang 3D. Dia hmm. nampak warna-warni ini waktu hari nak pasang dia belum pasang lagi. Sekarang oh. dah pasang hampir siap. Jadi uh, kita kita costing lebih 80k sebenarnya sumbangan tuan-tuan puan semua itu kita dah gunakan. Kita korek dulu dalam kedalaman lebih kurang satu kaki, kemudian kita letak dia punya lapisan bawah, kemudian kita letak in, uh, interlocking tu atas ataupun macam brick batu-batu brick -batu warna tu nampak macam 3D, macam batu tu bertangga-tangga tapi sebenarnya dia rata je. Ah, tu. Ha ah, tu yang yeah, interlocking. Jadi hmm. semua ini adalah sumbangan tuan-tuan puan-puan semua jadi kita lunaskan apa sumbangan tuan-tuan puan-puan semua. Cuma yang ini gambar ni ialah kabin untuk side office kita untuk mar mardah iaitu ya. mahar radah yang kita akan ambil pelajar pertama pada bulan Julai ini menggunakan bangunan musala arradah di tingkat atas dan asrama kita sewa tiga buah rumah dijadikan kediaman. Ini adalah barbershop yang belum tampas stiker lagi depan tu tapi dah buat operasi. Ha, kalau Ardi datang Kuantan dan kawan-kawan semua datang jangan lupa try lah gunting rambut tu di apa di di Musalla Ar-Radha. Insya-Allah harga kita bagi harga special insya-Allah. Baik, ini tapak mardah sekarang ni dah rata, dah bersih. Cuma kita menunggu kebenaran untuk dapat kebenaran merancang mm -hmm. untuk mulakan kerja-kerja awal pembinaannya yang kos awalan untuk membina bangunan akademik dan asrama kos awalan ni bukan keseluruhan kos lebih kurang RM5 juta ringgit. kos keseluruhan dianggarkan RM20 hingga RM30 juta hari ini kita letak kita punya signboard yang asal uh, Ar-Rawdah tu kita letak kat sini atau Nur Sajjah tu kita nak signboard yang sama juga nanti Apa, yeah. apa kita, kita ambil bila dah siap nanti Kita masih boleh guna dua signboard besar tu Menunjukkan betapa ketungguan kita nak jadikan tuan-tuan punya perempuan-perempuan sumbangan Tuan-tuan semua itu bermakna kita akan tunjuk daripada awal sampai akhir Supaya tuan-tuan semua nampak ke mana perginya sumbangan Tuan-tuan perempuan-perempuan telah beri ber, ini Telah kawasan di hadapan apa kita punya bilik air nampak cantik nampak ini budak-budak mari tolong ni a pelajar daripada mana saya lupalah datang bantu untuk bersihkan musala ar-raudah kesayangan kita semua insyaAllah allah hmm. Saya je yang tak sempat sampai di tapak uh, a ar raudah ataupun mardah ni saat satu hari nanti. 200 meter je. Hadi. Itulah dia. Oh, ni dia kan? tapak ni adik. Di tapak ini, ni tapak kita dia. buat sekarang ni oleh kerana hmm. nak menunggu dapat kebenaran merancang bina yeah. bangunan tu jadi kita jadikan ruang lapang tu tempat memanah ibu oh. ayah anak-anak pun datang ke tempat ni uh -huh. dan kita berilah peluang untuk mereka menyumbang kita kena kayuran, uh -huh. tapi siapa datang nak sumbang sumbanglah untuk untuk mardha melalui apa permainan apa kata kata, -kata sukan nilah sukan memanah di uh -huh. tapak mardha insyaallah 200 meter saja daripada musolla ar-rahman Oh, okey, Jadi buat masa ni perkembangannya di di Marda ialah men, sedang menunggu uh, kebenaran untuk merancang sebagainya ya, Ustaz ya. maknanya masuk boleh masuk ke site untuk kerja-kerja hmm. pembangunan lah. Saya ah. tak boleh lagi. Cuma kita bersihkan sahaja. Bersihkan kita letak site office okey. Kita tak boleh langgar peraturan itu bimbang nanti hmm. <laughs> tarik lesen. <laughs> tak boleh langsung. Nah, jadi kita kena uh, secara beradab, berhikmah dan juga memang mengikuti 13 agensi yang terlibat dalam pembangunan. Tak boleh langgar uh, majlis bagi sebandar raya, yeah. bomba, apa semua. Apa semua kita kena follow. Sebagaimana kita buat masalah arah dulu, kita follow satu-satu-satu. Okay, itu kadang-kadang kita -kadang lihat ada kelewatan. Kenapa? Bila ada pindaan, maka berlaku kelewatan sebab perlu konsultan lulus dulu. Betul. Lulus konsultan itu mesti melalui kelulusan majlis bandar raya dan sebagainya. Itu semua sedia maklumlah proses pembangunan. Satu tapak lah. Hmm, nampaknya perlu kan. ini idea kita ni, idea kita. Ha. insya-Allah. Okey, ini di musola sendirilah kan? Ha, ini dia di musola di dewan kuliah utamalah. Ha, ini anak-anak ha. pergi pagi apa buat collection dapat duit belanja. Ha, ini ni mak ayah sarapan pagi selepas kuliah subuh. Ha, hmm. macam itulah. Ha, ni setiap hari akan ada makan pagi dan seminggu sekali kita buat makan besar hari Sabtu kita buat kambing golek pada kuliah duha pukul 10 pagi insyaallah. Ah ya. ni QR ni mana tuan-tuan semua yang berminat nak sumbang untuk musolla dan juga madda. Ah okey boleh je apa QR code ni scan saja QR ni ataupun screenshot dulu boleh share dengan kawan-kawan dalam grup mana-mana supaya apa yang kita sumbang tu dapat pahala dan apa yang kita share dapat pahala berganda insyaallah. Insyaallah apa pun kita kita biar masing-masing halakan handphone masing-masing ke QR kita insyaallah. InsyaAllah. Hebah-hebahkan dan sebar-sebarkan kod QR tu. Mudah-mudahan anda dapatlah ganjaran dan semua uh, ya apa mungkinlah mereka-mereka uh, yang -mereka nak hadir ke musola pun dapat manfaatnya sebab apa sebab hasil sumbangan anda semua Ustaz Muhammad Azli Ustaz kita terima kasih banyak-banyak Ustaz okey masa sangat mencemui salam semua pada kru okey pastinya mereka menjawab ni dalam telinga saya ni dia menjawab salam Ustaz insyaallah mudah-mudahan kita jumpa nanti Ustaz uh, di di KL insyaallah InsyaAllah. Jumpa InsyaAllah. InsyaAllah. Itu dia Ustaz Muhammad Azli Abdullah, pengurusi dan juga pengasas Musolla Ar-Rawdah bersama kita berbicara tentang uh, sirah dalam surah Kuda Berlari ataupun surah Al-Adiyat sebentar tadi dan juga sedikit kemaskini ataupun perkembangan uh, Musolla Ar-Rawdah dan juga Ma'had Ar-Rawdah. Okey, kita nak berehat sekejap. Kembali selepas ini untuk pengisian lanjut. Assalamualaikum. Ayah, ingat tak dulu kita pernah datang sini? Hmm, mestilah ingat, Umar. Tapi kenapa? Kalau macam tu, jomlah kita pergi musalah ar-Rodah. Boleh kita solat zuhur kat sana. Ayah! Datuk Ayah! Musalah Ar-Rodah dah siap! Cantiknya, Umar! Assalamualaikum, Ustaz. Waalaikumsalam. Apa khabar? Apa khabar? Alhamdulillah, sihat-sihat. Ustaz... Alhamdulillah Ustaz Cantik sungguh masjid ni Dah terbina ya eh? Alhamdulillah Semua semangat orang ramai Kalau dikira-kira kan Nampak macam siap Tapi sebenarnya masih perlu Lebih kurang dua ribu lagi Berbaki mana yang ada ni Kita ada kuliah duha setiap Sabtu Kita ada kuliah maghrib setiap malam Satu yang menarik Kita ada bilik musafir rumah dengan ayah musafir kan bolehlah kita cuba bilik ni di atas ni oh kebetulan pula sekarang ni zuhur pun dah masuk mari kita solat dalam kita tengok apa yang ada di dalam ah, baik, baik. baik baik okey jom okay. sila sila Allahu siapa membina kerana Allah akan sebuah masjid mana yang kita ada di dalam masjid walaupun kecil itu sebesar sekecil sarang burung Allah nak bina di dalam Ah, ayah. Hmm. Boleh tak mahu nak pergi kelas ngaji dekat sini? Eh, mestilah boleh, mak. Ini kamu salah Raudah. Ha, ah, kalau macam tu, pergi dulu ya. Kalau kita tidak menjadikan tajwid itu sebagai sempurna, maka kemungkinan besar solat kita tidak akan sah. Alhamdulillahirrabbilalamin.